Seorang pemilik syarikat dan pekerjanya didakwa di Mahkamah Stesen Kuala Terengganu pada Selasa atas tiga pertuduhan mengemukakan dokumen palsu kepada Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso bagi menuntut insentif di bawah program penjana kerjaya membabitkan nilai keseluruhan RM126,100. Tertuduh Ari Syahiman Muhammad Zain, 33 tahun dan Nurul Azwani Muhammad Razali, 37 tahun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa mengemukakan tiga dokumen tuntutan palsu bagi mengelirukan prinsipalnya masing-masing berjumlah RM81,800, RM39,000 dan RM5,300. Tertuduh mempunyai kepentingan dengan dokumen itu yang mengandungi butir mantan palsu iaitu senarai pekerja sedangkan sebahagian penama bukan kaki tangan syarikatnya. Mereka didakwa mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24-2 Akta Sama. Mahkamah kemudian menetapkan 28 November ini untuk tarikh sebutan semula.